Kanak-kanak berusia 4 tahun yang disyaki didera ibu bapanya seperti tular di laman sosial media Khamis lepas diselamatkan Jabatan Kebajikan Masyarakat Selangor pada Jumaat. Sebanyak 12 pihak berkuasa tempatan PBT dijatuhkan taraf sistem penarafan bintang PBT selepas elemen anti rasuah dimasukkan dalam sistem penilaian itu tahun ini. Sempena sambutan di Bawali, Kementerian Pendidikan Tinggi memberikan pelajar dan pengajar agama Hindu kemudahan sesi pengajaran dan pembelajaran PDP secara dalam talian atau hybrid selama 4 hari. Polis mengesahkan penganjur sambutan Guanggong Sedunia yang videonya tular mengibar ke bendera China ketika perarakan di Menara Condong Teluk Intan, Perak mempunyai permit. Kementerian Pendidikan mengeluarkan arahan pendapatan sementara kepada guru Izzuddin Izhar atau Cikgu Din supaya beliau dapat bersama isterinya yang sedang menghidap kanser tahap 4. Program latihan khidmat negara PLKN3 akan dilaksanakan secara berperingkat bermula Januari tahun depan. Kerajaan Sarawak sedang mengkaji kemungkinan untuk menubuhkan tabung pencen sendiri untuk penjawat awam negeri. Tentera Israel melancarkan serangan tepat ke atas sasaran ketenteraan di Iran dengan menggerakkan keupayaan pertahanan dan serangan mereka sepenuhnya. Filipina melaporkan sekurang-kurangnya 81 kematian akibat kesan ribut tropika Trami yang melanda negara itu minggu ini. Kementerian Kesihatan Singapura akan memperkenalkan vaksin terkini Pfizer, BioNTech, Comirnaty dan Moderna Spikevax mulai 28 Oktober.